Alright, so benda ni lalu-lalang dekat wall Facebook aku kan. So tengoklah apa benda ni diorang tu share banyak betul kan pasal video ni kan, pasal Ustaz Edward Liu dengan Caprice kan, berkenaan dengan misi bantuan di Gaza. As you all know, Ustaz Edward Liu adalah orang yang pertama dibenarkan masuk ke dalam Gaza untuk memberikan bantuan kan, masa lepas perang tu. Dia kata ada lagi 20 NGO yang tak dapat masuk kan. So bila dia dapat masuk tu, dia bagi bantuan. Pasal aku tengok lah video dia kan, dia bagi beli mainan dekat kedai mainan, lepas tu dia bagi dekat budak-budak kan, and then dekat keluarga dia panggil budak-budak semua bagi toys semua kan. So aku rasa it's good initiative lah, kita tak ada rasa apa-apa pun kan. So yang dia bagi tu pun orang-orang tu pun semua okay, senyum pun semua kan. So tu lepas dia balik tu, Caprice pula bagi tahu lain pula cerita dia kan. So maksudnya Capri berkatakan bahawa orang dekat Gaza, dekat sana, tak berapa happy lah dengan apa yang Ustaz Abid Lu buat kan. Maksudnya dengan mengambil gambar kanak-kanak untuk apa nama tu, bila bagi bantuan apa semua tu, macam exploitasi of the situation kan. So tu yang penduduk-penduduk ataupun artis-artis Gaza kat sana kan bagi tahu dekat Capri lah kan. And then Capri pula dah bercerita benda ni dengan Ustaz David Liu, dah bagi dah contact kan, kata mengatakan kenapa buat macam ni, tapi tak ada feedback daripada team Ustaz David Liu kan. That's why aku rasa Caprice ambil inisiatif untuk memberitahu secara meluas lah melalui social media. Caprice dah masuk, so dia dengar daripada Malaysia saja tak boleh masuk. Lepas tu orang kata kenapa, dia tanya kenapa tak boleh masuk, mungkin disebabkan Abid Liu dah masuk dulu buat hal kat sana kan. Macam tu lah kan, itu yang daripada cerita yang aku dengar lah, yang aku boleh faham daripada penceritaan Caprice lah kan. So mungkin dia bengang kot sebab dia nak masuk dah tak boleh. Dia pun berada di apa nama tu, Mesir sana kan, and then Ustaz Abid Liu dah ada kat Malaysia kan. So dia orang tak dapat berkomunikasi secara bersemuka lah kan. Jadi it's not a good move lah kan from Caprice. Bagi aku tu satu tindakan yang tidak bijak lah. Betul lah Syahnaz kata tu. So it's the first time aku memperakui Syahnaz ni kan. So Syahnaz ni dia macam gangster sikit kan. So aku susah sikit nak memperakui apa yang dia cakap tu. Tapi bila aku dengar dia cakap tu, memang it's very good punya opinion lah. Maksud aku pendapat yang bagus daripada Syahnaz lah kan. Dia menegur Caprice kan apa buat macam tu kan. Because benda ni tak sepatutnya jadi viral ataupun jadi isu yang diperbesar-besarkan lah. Maksudnya kita dapat komplain daripada Gaza macam ni, then you get the complaint, then you solve. Ha, macam tu. They solve the issues lah. Maksudnya among them kena bekerjasama lah solve the issue. Sebab dia dua ni memang terkenal dengan daripada segi mempertahankan Gaza dan juga memberi bantuan kepada Gaza. Caprice bagi aku, dia walaupun artis rapper, artis kan, it's not like macam Ustaz is Ustaz team, tapi dia artis kan. Walaupun dia artis, dia muzik dia memang bagus lah. Aku memang suka lah muzik dia kan. Satu kelainan kan, kan dia boleh bawa tu arena muzik Malaysia. Aku tak adalah nak mempertahankan Abid Liu ataupun aku nak mempertahankan Caprice kan. Tindakan dia tu lah yang menyebabkan benda ni jadi tak berapa elok. Betul lah Syahnaz kata tu. So benda ni patutnya disettlekan antara diorang kan. Maksudnya diorang kena duduk berbincang dan kena talk to each other, kena bercakap kan. Maka macam Ustaz Abid Liu pun dia tak reply dekat Caprice ni queries kan. So kalau Abid Liu reply kan, katakan okay, I take note of your concern, then maybe we can sit down and discuss together kan. Banyak kemungkinan, mungkin team Ustaz Abid Liu penat ke kan, ataupun letih ke lepas baru balik ke sana apa semua kan. Dan ada macam certain thing tu aku rasa macam over the board lah kan, macam macam apa yang tu Caprice duk claim kan, macam melutut kan kepada kerajaan Mesir untuk keluar daripada Gaza. Sebabnya tindakan Ustaz Abid Liu tu yang mengambil gambar macam tu pada tu telah diketahui oleh pihak sana dan dia tidak dibenarkan keluar daripada Gaza. Macam tu lah lebih kurang. Tapi aku macam adakah sampai tahap macam tu? Sebab dia orang government, bukannya sampai tahap macam tu, bukan sampai tahap
detektor ataupun apa nama tu, kuku besi sampai macam tu kan. Kalau kata ada pun, dia orang pun tak ada take consideration sangat. Aku kata benda minute kan, benda kecil-kecil macam tu. Aku rasa dia orang ada masalah lagi besar lagi kat sana kan. Tak sampailah nak dia orang macam tu nak tahan apa semua kan. So I don't know lah the truth of that story, tapi bagi aku pendapat aku macam terlampau over sangat lah kan, dia punya cerita tu lah kan. Dah namanya cerita kan, you can be over the board ataupun you can be mellow down ya. Even kalau macam kita tengok penjelasan daripada pihak MBU kan, kenapa Caprice bertindak sedemikian kan, I think it is not that accurate jugalah kan. Kau macam buat cerita jugalah kan, macam dia kata sebab Caprice tak boleh ikut Ustaz MBU kan, macamnya nama Caprice tak ada dalam senarai tu sebab tu dia nak pergi ke, masuk ke dalam Gaza tu. So that's why Caprice buat cerita-cerita macam tu lah, macam tak puas hati lah sebab dia tak dapat masuk, nak jadi hero macam Ustaz Abid Liu. And that also boleh consider sebagai andaian yang andaian ni yang masalah ni kan. Aku rasa dua-dua ni boleh jadi director film Hollywood, the next director of Hollywood, because penceritaan memang cantik lah dua-dua ni kan, bagus lah, boleh buat. Nah, dia orang kata 21 Julai ni ada Caprice nak buat live lagi kan, untuk mendedahkan rahsia apa semua lah. Aku rasa Caprice tak perlu buat macam tu, kena duduk semeja berbincang kan, apa isu dia, apa penyelesaian dia kan, macam tu kan. Jangan melirikkan benda ni, membesar-besarkan benda ni kan. Dua-dua buat benda yang baik kan, dua-dua pursue benda yang okey, yang bagus kan. Tapi because of tak boleh masuk Gaza, kita bergaduh sesama sendiri kan. Macam tu lah perang saudara kan. Kan, kalau you both of you cannot work together, then you go on your separate way lah kan. Kalau kata Caprice tak boleh masuk disebabkan habit you buat hal macam tu, then usah lagi macam mana nak masuk kan, rather than you keep on blaming other people kan, it's not going anywhere. Dan benda tu takkan berjalan kan, benda ini setting kau nak buat tu takkan bergerak kan. Kau asyik salahkan orang je kan, daripada kudarat kau habiskan untuk salahkan orang, baik kau kudarat kau gunakan untuk usaha kau yang murni yang seterusnya tu, untuk memperjuangkan rakyat-rakyat Palestin di Gaza tu kan. Kalau tak ambil dia memang betul dia buat taik dekat sana kan, siapa yang kau tak boleh masuk kan, let the truth speak kan. Biarkan, bagi aku biarkan, nanti Tuhan kalau betul, Tuhan akan tunjukkan kan. Ha, betul kan, tunggulah. Kita tak tahu kebenaran dia sampai mana sebab kita tak ada kat situ, dan kita dengar daripada orang juga kan. Macam Caprice pun dia dapat berita tu daripada artis-artis di sana kan. We not sure how much is the influence of artist there kan, dekat Caprice kan, mungkin 1-2-3 orang ke, rather than entire artist population there ke kan. Macam tu kalau 1-2-3 orang ni, kita tak boleh pakai juga maklumat tu kan. Kalau mengikutkan Abid Liu punya team katakan, dia dapat lagi ucapan takziah kan, berkenaan dengan bapa Ustaz Abid Liu daripada menteri kat sana kan. Lepas tu dapat lagi sijil muhibah, apa, sijil penghormatan kan, daripada kerajaan sana. Imagine lah kalau kau dapat macam tu, takkan kalau kau buat tahi kat sana orang nak bagi benda-benda macam tu dengan kau kan. Logik lah. logik lah kan. Bagi aku ni dua pihak lah ni kan. Maksudnya Abid Liu pun satu hal juga kan, team dia kan. PR kau macam mana kan, kau punya public relation macam mana, kau kena manage benda ni very carefully kan. Kalau kata dapat isu macam ni, kena bertindak segera lah kan. Pergilah reply dekat Caprice tu sebelum dia mengambil tindakan yang drastik macam ni kan. Reply kat dia mengatakan this is not true kan. So kalaupun betul pun, just bagi tahu je lah betul, we are sorry kan, we don't know about that kan, benda tu kita tak tahu kat sana kan. So we try to improve further, it's okay, tak ada masalah, benda boleh settle bro. Benda boleh settle, janganlah gaduh-gaduh kan. Dua-dua orang hero, dua-dua orang buat benda baik kan, berdamai, bekerjasama, bersatu kan. Bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Kita nyanyi lagu tu masa kita sekolah dulu. Kita dah tua, kita buat benda lain pula kan, kita duduk salah. Bagi aku dua-dua ada kekurangan kan. So kekurangan yang boleh diperbaiki, diperbetulkan dan diimprove kan. So aku doakan Ustaz Abid Liu, Caprice kan, supaya
dipermudahkan urusan korang berdua, tak ada lagi air yang keruh kan, ataupun ketegangan antara kedua-dua ni kan. Kalau diorang go together is good lah kan, it's good, you can do wonders together. So aku tengok juga ada yang komplain yang pergi bantu sampai Gaza sana pasal apa kan? Dekat Malaysia ni duk bunuh diri apa semua kan, marah pula orang orang duk bagi bantuan dekat sana. Tapi tak apalah, diorang pun ada team dekat Malaysia, team-team yang duduk dekat Malaysia ni akan bantu orang Malaysia, bukan diorang neglect terus orang Malaysia. Fikir positively lah, positif. Diorang ni orang bagus kan, itulah tu jadi macam ni, jadi dah jadi orang tak bagus pula. Alright, so kita jumpa lagi di video akan datang. Terima kasih kerana sudi menonton. Thumbs up for you and high five bro. If you like this video, please drop a comment, like and share, and if you can, please subscribe to my channel. Selamat Hari Raya Korban. Bye-bye.